menggunakan besi. Pintu dah siap. Okey, cantik dan siap lock dengan lock. Okey, lepas ni saya akan pasang. Okey, pintu dah siap. Okey, dah siap. Tunggu pasang saja. Sudah siap, pintunya sudah siap pasang. Okey, sudah siap semua. Lepas ni sangkar burung. Okey, dah siap pasang. Sangkar burung dah siap, boleh dilepaskan. Burung boleh lepaskan dalam.